Salam sejahtera, anda bersama saya Cynthia Ng dalam Buletin Awani. Untuk jam ini, kami sedang menantikan sidang media oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob atas perkembangan PKPP. Sebelum itu, kita ke laporan berita dahulu. Pemandu kereta jenis Toyota Camry yang terlibat dalam kes langgar lari membabitkan sebuah motosikal di kilometer 56.4 Lebuh Raya, Kuala Lumpur Karak, Menghala Karak, ditahan reman 4 hari mulai Selasa. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Pahang, Superintendent Kamarul Zaman Jusoh berkata, suspek iaitu seorang peniaga berusia 37 tahun ditahan di Balai Polis Gombak kira-kira jam 7 petang Isnin. Kamarul Zaman ketika dihubungi Astro Awani memberitahu ujian saringan ke atas suspek bagaimanapun didapati negatif dadah. Sejak semalam tular dalam media sosial sebuah kereta jenis Toyota Camry berwarna putih didakwa melarikan diri selepas menyebabkan kemalangan di laluan kecemasan Lebuh Raya Karak. Dalam pada itu, Kamarul Zaman berkata, polis juga telah mengesan saksi awam dan kini dalam proses untuk hadirkan diri bagi membantu siasatan. Kes siasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.